Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua. Cik-cik Palung, apa khabar? Minta maaf banyak-banyak. Palung buat sikit video yang pendek saja. Nak bagi tahu ke hampa kata karan tak ada. Hari ni Palung nak menyelamatkan telur-telur yang dah nak menetas dalam inkubator kita. Kalau kita buat inkubator lah, tiba-tiba karan tak ada. Macam ni cara dia. Palung nak pergi angkat dulu. Di dalam tu, masuk kat ke dalam ni supaya tak terdedah kepada cuaca sejuk sangat. Cik, macam ni lah. Buat cik lah. InsyaAllah akan berjaya nanti. Gelap ni cik, gelap. Haru cik. Malam ni tiba-tiba karan tak ada. Anak ayam dah nak menetas. Macam mana ni? Pak Long tak mau buka supaya dia panas sikit. Baru dah tak ada 5 minit tadi tu. Kalau pun nampak kan tu. Nampak tak? Mana? Nak tunjuk apa? Tu hat telur di hujung sana tu nampak lu. Tu yang tu. Malam ni dia menetas ni. Sedangkan tak ada karan. Pak Long nak kena balut lah. Ni cara-cara nak buat lah. Kita balut. Balut dengan kain semua keliling ni supaya haba tu tak turun lah. Lepas tu Pak Long angkat daripada luar tadi, letak dalam bilik. Lepas tu kita kurung bilik. Sebab udara dalam bilik ni dia panas sikit. Kalau kita biar di luar, sagi dia turun pada 25 darjah Celsius lah. Tengah malam turun pada 20, haru Pak Long. Balut-balut, kita balut semua sekali. Tak ada masalah cik. Kita tak bagi lubang kat dia. Adalah lubang sikit. Setakat sekong saja tu. Udara di dalam tu dia mampulah untuk bagi oksigen pada dia. Tak ada masalah cik. Kita balut macam ni saja. Nanti kita tengok. Pagi esok kokok dia menetas. Tapi Pak Long rasa memang malam ni lah menetas ni. Hak sekong ni. Cik, macam tu lah Pak Long buat. Pak Long balut dengan tuala. Kita balut bagi tebal sikit supaya suhu tu tak turun. Setakat 4-5 jam sampai pagi esok, insyaAllah tak ada masalah. Tapi kalau lebih baiknya, telur itu kita ramkan dalam inkubator yang kita buat sendiri daripada polistrin. Sebab tu ramai orang kata buat daripada polistrin. Macam Pak Long ni, buat daripada kontainer box tu, dia udara ataupun suhu tu boleh turun dan naik dalam masa yang cepat. Tapi tak ada masalah, cik. InsyaAllah tak ada apa. Inilah video yang Pak Long nak buat. Nak tunjuk ke apa, bagi idea pada kita-kita yang buat inkubator secara DIY. Kalau hampa guna yang original, yang guna mesin tu, lagilah haru. Tapi yang paling penting, jangan buka. Kalau hampa buka, dia punya inkubator tu, automatic suhu akan turun dengan mendadak. Cukup dulu video untuk kali ini. Minta maaf banyak-banyak. Moga apa yang Pak Long kongsi dengan hampa semua ni membawa manfaat kepada kita semua. Doa-doakan semoga dia menetas dengan elok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.